Okay, dah nak masuk tahun 2020 dah ni. Tapi ada lagi masalah, isu gaji. Aduh. Tak bayar dekat Malaysia ni, Liga Malaysia. Cewa. Baru-baru ni kita dikejutkan oleh Syukur Adam yang Instagram. Betul. Dia tulis, dia kata Syukur ah. Syukur. Kita punya pemain veteran kita kan. Veteran. Yang memang sayang ah. Dia kau maki dia ke? Kau salah orang ni. So, Syukur tulis, dia kata basically 2 bulan tak bayar. Dia komplain lah, dia kata walaupun tak bayar tapi Melaka still commit untuk main. Dia kata dia puji kawan-kawan dia tapi dia komplain lah basically tak bayar. Lepas tu Timbalan Presiden Musa ada keluar statement, dia cakap the reason kenapa tak bayar lagi ni sebab penaja tak bagi duit lagi. Dia kena kaji balik lah penaja ni punya terma antara kelab dan penaja ni. So actually pemain tak nak ambil pot pun penaja ni punya urusan. Sebab itu antara kelab. Kau yang willing untuk taja kan, dan kita terpapar kau punya nama company lah, etc. Benda-benda semua tu. Dan aku difahamkan cara pembayaran penaja tu bukanlah secara lamsam. Contoh aku nak sponsor Melaka lah, kan, dia ada secara ansuran dia lah. So ada yang team dapat jersey lah. So kalau lah, kalau benda ni keep continue sekarang dah masuk 2020, so apa kata kalau kita ubah sikit, kita minta lamsam tengok. Kita ada satu badan yang nama dia PFAM. Diorang pun ada dapat report daripada certain player yang mengatakan yang gaji tak bayar. So ada few issue yang diorang bincangkan. Ada penaja tu bankrupt, tak boleh nak bayar. Jadi bila penaja bankrupt tak boleh nak bayar, kelab tak boleh nak bayar gaji. Kelab kat Malaysia ni bila nak berak bawa kuih lubang. Yalah. Maknanya kau mengharap duit penaja je. Betul, maknanya betul. Bila kau nak buat kelab, takkanlah kau harap duit penaja je. Betul tak? Betul, kau betul, patut betul ada backing duit. Betul, maksud betul macam kau buat business. Kena you start a lah business. When you start a business, takkan you mengharapkan duit orang tu je. Kau patutnya kena ada simpanan betul kau kat belakang just in case what happen. Betul. Itu untuk counter ni lah. Aku tadi memang nak tambah macam Easy cakap lah. Apa ni sebab boleh nampak sebab dia punya main source of income adalah daripada sponsorship. Which is undeniable adalah benda yang okay lah dekat, I mean dekat klub-klub lain pun macam tu. Tapi macam kau cakap lah, dia kena ada emergency plan kan. Sponsorship pun dia datang dari banyak bentuk. Bukan semua bagi cash. Bukan semua bagi cash. Itu number one. Lepas tu kau punya source of income tu kena variety lah kan. Kau tak boleh lah sponsorship saja. I mean sponsorship, merchandise, betul, kau duit, punya, duit tiket lagi kan. Mungkin kena salah satu je. Kita selalu duk cerita pasal referee apa ni kena pergi apa benda khusus ke apa benda ni semua kan. Aku rasa how to manage a football club pun Malaysia dah kena start ada kot dia punya restriction ataupun audit every year ke. Aku tak tahulah memang sekarang dah memang ada ke apa. I mean, tahu, wallahualam. Tapi kena lagi betul-betul lah. I mean this is a rasanya running a football club ni macam it's a business juga. Betul. Kan? So kalau kau harapkan sponsorship je memang masalah lah bila ataupun penaja tu memang boleh bayar. Okay, tetapi mungkin ada klub yang terlalu nakkan pemain tersebut, dia offer lebih daripada kemampuan dia. Aku pun nak tanya, aku pun nak tambah aku tambah sikit Ni point yang aku dapat lah. Satu, tidak spend ikut income. Maksudnya you didn't spend within your means. Betul. Maknanya betul. Contoh kau ada 4 juta, tapi sebab kau nak menang sangat, kau ambil player star-star apa semua, kau ambil Safiq Rahim, betul, kau ambil Syukur Adam, kau kena bayar banyak. Betul. Mungkin spending dia jadi 7 juta. Betul. Dia beli semua superstar player ni, tak ada duit nak bayar. Maknanya priorities dia orang tak betul. Maknanya betul. Patutnya kalau kau ada 2 juta, 2 juta je kau spend. Betul. Kau tak boleh spend ni. Like, kira mismanagement of financial lah. Kan? Macam kau cakap audit, apa benda tu semua kan. Number yang aku nampak, lagi satu tak reti cari duit. Mengharapkan sponsorship tu je. Okay. Lagi satu mengharapkan dana kerajaan. Aku tak tahu lah Melaka mengharapkan dana kerajaan ke apa. Tapi aku rasa benda yang boleh jadi min. Pasal Presiden Musa, Presiden Musa Ketua Menteri Melaka. Kalau kau confirm dapat 3 juta, actually kau tak boleh spend 3 juta pun. Kau patut spend 2 juta je sebab 1 juta tu emergency. Betul. Tapi problem ni kat Malaysia ni macam kita cakap, kita terlampau nakkan kemenangan, beli import player mahal. Player Safiq Rahim yang dah tua pun dah tak boleh main, bayar 30,000, 40,000. So where is it going to go? So benda ni akan sentiasa timbul. Betul lah. Dia memang isu gaji lah, macam aku cakap lah, number one tu management sendiri. Number two macam aku memang nak bangkitkan juga macam kau cakap pasal gaji player kita ni. Ni isu baru lah. Aku rasa is it, sebab aku tadi study lah sikit kan, I mean is it worth tak daripada market rate yang kita letak ni. Honestly overpaid. Memang. You know why? Bagi because hungry. Dekat Liga, tak salah aku dekat Liga mana tak, aku tak ingat, Liga kat Europe
ada satu player ni player Vietnam ke apa. Yes, ni lah yang aku cakap, yang aku cakap kali ketiga paling tinggi RM80,000 daripada KFC. Sebulan kan? RM80,000 sebulan. Yep. Player import kita dapat berapa? Kita punya player local player kat JDT pun earn about 100 to 100 plus. Betul. Import kita berapa sebulan? Team satu team dah start macam tu. Team lain nak. Tapi dia nak mampu compete. Dia mampu, Johor mampu. Johor tak ada masalah bayar gaji. Kenapa kita nak kena ikut? Kenapa kelab lain nak kena ikut? Itulah, ukur baju badan sendiri. Yes, betul. Ha, kalau kau dah tak mampu, jangan paksa diri. Bila kau paksa diri, kau menyusahkan pemain-pemain ni. Diorang ni main dengan jiwa diorang kan, dengan orang kata lencana di dada lah apa-apa benda semua. Bila tak dibayar gaji, tengoklah Merajuk Sukadan tak main. Oh, dia tak main game dalam apa ni, masa lawan dengan apa tu, dia tak nak main. Coach Zain Abidin kata, saya tak tahu kenapa Syukur dah tak nak main. Poinnya mudah aja, gaji. Gaji lah, itu je tak lah. Buat apa dia nak, orang tua tu nak main kalau kau tak bayar gaji aku? Betul kan? Simpan. Orang tua tu pun patut retire lah pun sebenarnya. Tapi biarlah kalau dia boleh main. Kalau dia boleh main, orang boleh bayar gaji. Nampak backup besar ni. Okay lah. Okay lah, kita back tu. Okay, kapan tahu main boleh main keeper lagi sikit, lagi 2-3 tahun boleh.